Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Di mingguan Amaz antara yang menarik, kita ada berita mengenai Xiaomi, Sony Xperia Z5, perkhidmatan telekom Malaysia yang menaik taraf Unify dan juga berkenaan laporan viral baru-baru ini iaitu berkenaan penyelok saku digital. Nak tahu dengan lebih lanjut, teruskan menonton hingga ke akhir video. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti baru antaranya Vivo V5 Plus dengan sistem dui kamera hadapan pada harga RM1,799. Sistem ini menawarkan efek bokeh untuk penggambaran selfie melalui penggunaan sensor 20MP dan 8MP. Selain itu, Vivo turut juga melancarkan V5 Lite dengan kamera hadapan 16MP selain menawarkan spesifikasi yang lebih rendah berbanding Vivo V5. Pihak Xiaomi pula telah memperkenalkan Redmi Note 4 untuk pasaran global yang kini dilengkapi dengan chip Snapdragon 625. Mereka juga telah menawarkan Xiaomi Redmi 4A untuk pasaran tempatan yang boleh didapati pada harga RM449. Sementara itu, Nokia 150 dengan ketahanan bateri sehingga sebulan sudah boleh didapati di Malaysia pada harga RM159 melalui pengedar-pengedar rasmi Avast. Pihak Acer Malaysia minggu ini telah melancarkan 3 monitor baru dengan resolusi mencapai 4K pada harga tawaran bermula RM2,299. Pihak Samsung pula telah melancarkan monitor Quantum Dot CFG70 di Malaysia dengan saiz 24 dan 27 inci pada harga bermula RM1,699. Minggu ini, beberapa peranti telah mula menerima kemas kini Android 7.0 Nougat antaranya Sony Xperia Z5 dan Z5 Premium dengan saiz kemas kini sekitar 1.3GB. Peranti daripada HTC iaitu HTC One A9 turut menerima kemas kini Android baru ini yang diperkenalkan secara berperingkat untuk pengguna di seluruh dunia. Pada arena web, LinkedIn telah memperkenalkan reka bentuk baru untuk halaman web versi desktop mereka yang menawarkan elemen antarmuka seumpama Facebook. Pihak Google pula telah memperkenalkan AMP Lite untuk penggunaan web mesra muda alih yang mampu mengurangkan saiz sekitar 45% untuk pengguna peranti berspesifikasi rendah di Malaysia. Pihak Mozilla yang terkenal dengan pembangunan Firefox kini telah membawakan logo baru mereka yang kini kelihatan lebih minimalis. Di Malaysia, pihak Telekom Malaysia telah mula menawarkan penaik tarafan pakej Unify secara percuma setelah diumumkan pelaksanaan untuk menaik taraf kelajuan internet oleh kerajaan pada pembentangan bajet 2017. Pengguna Unify Advance 30 bakal dinaik taraf ke Unify 50 sementara pelanggan Unify Advance 50 bakal menerima penaik tarafan ke Unify Pro Plan 100 dengan membuat permohonan melalui laman web Unify. Pihak YES telah menawarkan pembeli kereta Proton bagi variasi eksekutif dan ke atas dengan pemberian telefon pintar YES secara percuma bersama pelan data selama setahun. Pihak Asia pula bakal menganjurkan hackathon mereka tersendiri dengan sokongan daripada Microsoft yang mana bakal mengambil tempat pada 18 dan 19 Mac tahun ini. Sebelum menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, pihak Bank Negara Malaysia menegaskan isu penyelok saku digital adalah tidak benar melalui peningkatan sekuriti perbankan pada hari ini yang lebih diperketat. Ini berikutan daripada laporan satu akhbar yang mengatakan maklumat kad berasaskan PayWave mudah diperolehi hanya dengan menyentuh telefon NFC berhampiran dengan kad ini. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Terima kasih kerana menonton hingga ke akhir video dan jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!